Salam sejahtera, hari ini kita akan belajar identiti asas bagi bab fungsi trigonometri. Okay, kita akan menerbitkan identiti asas okay, dalam subtopik 6.4. Ya. Jadi kita akan rujuk kepada suatu segitiga daripada suatu bulatan unit. Okey, bulatan unit maksudnya di sini kita start dengan asalan. Okey, kemudiannya sini ialah 90 degree. Katakan kita tanda sudut tu theta. Jadi panjangnya ialah C. Kemudian sisi ni ialah A dan B. Mengikut Pythagoras Theorem, hypotenuse adalah A kuasa 2 tambah B kuasa 2. dan kita dapat C kuasa 2. Okay, kita dapat C kuasa 2. So, kita uh, akan uh, lukiskan bulatan unit ini uh, di mana dalam bulatan unit di sini adalah paksi X. Okey, di sini paksi X, kemudian nilai di sini adalah 1. Jadi, daripada sin theta, okay, sin kita ada SOH. Jadi, SOH. SOH. Jadi, sin theta tu sebenarnya adalah... Uh, a okay, sin theta tu sebenarnya adalah a kemudian kita ada cos theta okay, kita ada cos theta cos theta sebenarnya ialah apa cos theta sebenarnya ialah c c a h c a h okay. jadi cos theta sebenarnya adalah bersamaan dengan b maka apa yang kita boleh buat kita boleh tulis di sini ini adalah cos uh, theta Kemudian ini adalah sin theta. Dan bila kita gantikan nilai tersebut dalam kita punya Pythagoras theorem, okey e adalah sin theta. Okey a e adalah sin theta. Jadi kita gantilah a e kita sebagai sin theta. Maka kita dapat sin square theta. Okey kita dapat sin square theta di situ. Sin square theta maksudnya ialah sin theta kuasa 2. Ha, tapi kita tak tulis sin teta kuasa 2. Cara tulisnya ialah ha, cara tulisnya ialah yang ini, sin kuasa 2 teta. Okey, sin kuasa 2 teta. Jadi bila kita lihat lagi di sini, ah ha, B ni sebenarnya cos teta. Okey, B ni sebenarnya cos teta. Ah ha, ni cos teta ni. Ha, jadi kita masuklah cos teta di situ. Okey, kita masuk cos teta di situ. Tambah masih lagi tambahlah ya. K okay. dan C kita masih lagi 1. Jadi kita dapat 1. 1 kuasa 2, 1 lah ya. Tak payah tulis di situ. Jadi apa yang kita dapati di situ, kita ada apa? Kita ada sin kuasa 2 theta campur cos kuasa 2 theta sama dengan 1. Ha, itulah identiti yang ada di sini. Sin kuasa 2 theta sama campur cos kuasa 2 theta sini sama dengan 1. Okey, so itu ialah identiti pertama kita. So daripada identiti pertama, kita akan terbit identiti kedua, kita akan terbit identiti ketiga. Macam mana kita nak terbit? Okey, kita akan bahagikan dengan sin kuasa 2 theta bahagi sin kuasa 2 theta bahagi sin kuasa 2 theta. Okey. Jadi yang pertama kita akan lihat uh, sin kuasa 2 theta bahagi sin kuasa 2 theta kita akan dapat 1. Okey, sebelahnya pula uh, cos kuasa 2 theta bahagi sin kuasa 2 theta sebenarnya apa eh? Ha, uh, apa tu sebenarnya? Jom kita tulis. Kita dah tahu bahawa sin bahagi cos adalah tan tan maka cos bahagi sin adalah 1 per tangent okey 1 per tangent tu maksudnya cot lah kan okey 1 per tangent maksudnya adalah cot jadi bila kita bahagi kita dapatlah cot kuasa 2 theta okey kita dapat cot kuasa 2 theta kemudian di bahagian belakang ni 1 per sin Okey, satu per sin. Satu per sin adalah kosek. Okey, satu per sin adalah kosek. Ha, so, kita tengok. Yang ada satu dengan kot dengan kosek. Ha, Satu kot. Kosek. Ha, so, bila kita bahagi dengan sin square, ha, kita dah terbitkan identiti yang ketiga ni. Okay, kita identiti kita terbitkan identiti ketiga. Okey, so kalau kita tengok, kita bahagi dengan kita bahagi dengan apa? Kita bahagi dengan kos pula kali ni. Okey, kita bahagi dengan kos, saya tukar warna, kita bahagi dengan kos, kita bahagi dengan kos, kita bahagi dengan cos. Okey. Jadi apa yang saya ada di situ? Ah sin bahagi cos. Sin bahagi cos dapat apa? Ah sin bahagi cos dapat tangent kan. Sin bahagi cos dapat tangent. Maka kita dapat ah tangent kuasa 2 theta. Kemudian kita tambah sebelahnya apa? Sebelahnya ah cos bahagi cos. Ah cos bahagi cos adalah cos bahagi cos adalah 1. Okey, lepas tu belakang tu kita ada apa? Belakang tu kita ada 1 bahagi cos. Okey, 1 ha, bahagi cos dapat apa? Dapat sec lah kan? Okey, 1 bahagi cos dapat sec. Jadi kita dapat sec di situ. Okey, dan kita check. Ha, ada tangent square campur 1. Ha, ni, tangent square campur 1 sama dengan second kuasa 2 ni di sini. Selesai. Baik, kita lihat kepada segitiga bersudut tegak ini. So, sini kita tandakan sebagai A. Kemudian kita ada C, A dengan B. Okay, kemudian kita ada sign ialah O per H. Jadi, S, O, H. A per C, ini ialah salingannya, cos ialah C, A, H, iaitu B per C, second salingannya, tangent ialah T, O, A. Okey jadi kita masukkan semua. Jadi daripada Pythagoras theorem ni, okay, daripada Pythagoras theorem ni iaitu a2 sama uh, campur b2 uh, sama dengan c2, uh, kita akan bahagi dengan a2 dan kita tengok apa yang kita dapat. Lepas tu kita bahagi b2, lepas tu kita bahagi c2. Jadi bila semua dibahagi dengan a2 Ha, jadi A square bahagi A square ni kita dapati 1B bahagi A akan jadi ni, C bahagi A akan jadi ni. So B per A ni bila kita tengok daripada formula, ha, ni B per A. Okay, B per A adalah chord. Jadi kita gantilah chord di sini. Ha, C per A adalah C per A adalah cosec. Jadi kita ganti cosec di sini. Artinya yang dapat 1 tambah cos square A sama dengan cos x square A. Bila kita bahagi semua dengan B, sini akan jadi A per B square. Sini akan jadi C per B. Jadi A per B ialah sini. A per B ialah tangent. So yang ini kita akan ganti dengan tangent. Sini C per B maksudnya second. Okay? Dan kemudian bahagi semua dengan C. Sini kita akan dapat A per C. Sini B per C. A per C adalah sine. B per C adalah cos. Okey, ini cara kedualah. Okey, kita nak terbitkan a uh, identiti asas bagi fungsi trigon. Baik, dalam contoh 17 kita akan menggunakan identiti-identiti ini untuk menyelesaikan soalan. Soalan pertama sin kuasa 2 negatif 100. 430 tambah kos kuasa 2 uh, negatif 430. Jadi apa yang kita nampak di situ ini ialah nilai yang sama eh. Uh, theta lah di situ kan. Uh, jadi kita dah ada uh, kalau kita ada sin kuasa 2 theta. Okey. Tambah kos kuasa 2 theta. Jawapannya adalah 1. Okey, kita dapat satu. Lepas tu kita tengok yang ni pula. Eh. Kita tengok yang ni pula. Uh, ini pun nilai dia sama di dalam tangent tolak second. Uh, mana tangent tolak second? Tengok sini. Tengok sini. Ah, uh, yang ada tangent dengan second. Jadi kita susun balik. Kita susun balik dia nak tangent tolak second. Kita kekalkan tangent di kiri. Kita tolak second di kiri. Dan satu kita tulis di kanan, maka dia akan jadi apa? Negatif satu. Jadi, tangent tolak second kita dapat. Tangent tolak second kita dapat. Negatif satu. Okay, kita akan belajar membuktikan suatu identiti trigo pula. Okey dengan menggunakan identiti asas yang kita dah belajar. Okey, membuktikan identiti trigon bermaksud okey, sebelah daripada ini adalah soalan, sebelah lagi adalah jawapan. Okey, jadi kita boleh uh, mula dengan sebelah kiri, maupun kita mula dengan sebelah kanan tak kisah. Okey, jadi selalunya kita mula dengan yang uh, nampak lebih complicated. Uh, jadi dalam kes ini kita mula dari sebelah kiri. So soalannya sebelah kiri, kita akan dapatkan jawapannya seperti sebelah kiri. So pada akhirnya nanti kalau kita dapat macam sebelah kanan, maka kita dah berjaya buktikan. Jadi kita akan lihat dulu yang pertama ni. Okey. Yang pertama ni kita lihat pada rumus tersebut dia ada sin square a. Okey, dia ada sin square. Maka daripada tiga identiti identiti asas yang kita dah belajar, yang pertama yang ada sin square. Okey, iaitu sin square A tambah cos square A sama dengan 1. So, kadang-kadang kamu nampak kita tulis A, kadang-kadang kamu nampak kita tulis theta, kadang-kadang kita nampak uh, tulis B. Kita ikutlah kepada kesesuaian soalan. Jadi, apabila kita menggunakan identiti ini, kita nak menggantikan nilai sin square ni. Uh, maksudnya, kena jadikan sin square ni perkara rumus. Jadi, macam mana nak jadikan di perkara rumus? Ha, kos uh, ni tulilah di belakang. Maka kita dapat apa? Kita dapat sin square A sebenarnya ialah 1 tolak kos square A. Okey, 1 tolak kos square A. Ha, jadi kita nak gantilah yang ini. Ha, kita nak ganti yang ini dekat tempat sin ni. Okey, so rumah sin ni. Uh, tapi you kena faham dulu eh. Ha, uh, ini ialah darab. 2 darab sin square A. 2 darab sin square A. Jadi kita akan masukkan sin square A kita ni. Ha, uh, gantikan dengan nilai 1 tolak cos square A di situ. Ha. Okey, seterusnya kita buat apa? Kita buat expansion lah kan. Kita darab 2 darab 1. Kemudian 2 darab cos square A. Jadi bila kita darab, uh, di sini kita dapat negatif 2 lah kan. Okey, negatif 2. Lepas tu belakang ni negatif-negatif positif 2 cos square A. Okey, so, uh, kemudian kita permudahkan lah. Okey, mana yang boleh kira, kita kira. So, 1 tolak 2 kita dapat apa di situ? Kita dapat negatif 1. Uh, so, kita dapat uh, di situ kita dapat negatif 1 Uh, tolak 2 uh, tambah 2 cos square a. Okey kita dapat negatif 1 tambah 2 cos square a. Yang idealnya tulis yang positif di hadapan lah. Maka kita dapat 2 cos square a tolak 1. Okey kita pun tulis lah. Uh, so kita tengok dah sama ke belum? Okey dah sama ke? Uh, sama. Okey maka dah terbukti bahawa 1 tolak 2 sin square A adalah 2 cos square A tolak 1. Okey, kali ni yang kedua kita nak buktikan soalan B pula. Eh? Okey, jadi mula-mula kita gunakan identiti bahawa tangent ialah sin per cos. Okey, kemudian cot ialah salingan dia. Eh? cos per sin di situ. Jadi apa yang kita dapati di sini kita tukarlah kan. Ha, ah, tangent ni kita jadikan sin per cos. Kemudian cot ni kita jadikan cos per sin. Okey dan kita ada ni. Okey Kemudiannya kita nak tambah ah, pecahan ni. Okey kita nak tambah pecahan. Tapi pecahan kita ni ah, kita ada apa? Kita ada sin A bahagi cos A uh, tambah cos a bahagi sin a. So kita nak uh, tambah pecahan. Okey, tapi dia punya apa ni? Uh, penyebut tak sama. Okey, penyebut tak sama. So apa yang kita buat? Kita darablah dengan penyebut dia kan. Ha so di sini kita darab cos a, di sini kita darab cos a. Okey, kemudian di belah kiri kita darab sin a sini pun kita darab sin a okey kenapa kita darab macam tu ah kita ikutlah dia punya penyebut ni kan Aa, sini penyebutnya sin a so sini pun kena darab sin a Aa, begitulah juga dengan sebelah kanan jadi bila kita dah darab kita darab yang ini kita dapat apa eh kita dapat sin kuasa 2 a Okey, sin A darab sin A ialah sin kuasa 2A. So, bawah ni ialah uh, sin A cos A lah kan? Okey, ini ialah sin A cos A. So, kemudian belah kanan tu kita dapat cos kuasa 2A. Kemudian sini ialah sin A cos A. Ha, baru nampak bayang-bayang kuasa 2. Okey, baru nampak bayang-bayang kuasa 2. Ada dah nampak ada bayang-bayang kuasa 2, barulah boleh guna identiti asas tadi yang semuanya adalah kuasa 2. Jadi, kita tengok balik di atas ni. Sin square A sama. Okey, kemudian cos square A sama. Kemudian bawah ialah sin A sama cos A. Okay, sin A cos A. Tak kisahlah tulis sin dengan cos dulu. Eh. Dia darab di situ. So, bila kita guna identiti asas, kita dah tahu dah sin square A campur cos square A adalah 1. Ha, sin square A campur cos square A adalah 1. So, itu ialah 1. Okay, itu ialah 1. Maka kita dapat 1 per cos A sin A. Okey, 1 per cos A sin A. Ha, lepas tu, 1 per cos A sin A ni boleh dipecahkan menjadi 1 per cos A darab 1 per sin A. Okey, 1 per cos A darab 1 per sin A. Kita boleh pecahkan pecahan yang ini. Ha, jadi, apa yang kita dapati di situ? Ha, kita dapati bahawa 1 per cos ni apa? 1 per cos adalah sec. Okey? satu per sin adalah cosec. Ha, jadi kita tukarlah. Kita tukar. Jadi kita tukar satu per cos menjadi sec, satu per sin menjadi cosec. Jadi kita dapatlah sec A darab cosec A. Maka dah terbukti bahawa tanjen A tambah kot A adalah sama dengan second A darab cosecond A. Okey, kita akan buktikan tangent square x uh, tolak second square x tambah 2 adalah bersamaan dengan cos x square x tolak cot x. Okey, so kita akan bermula dengan sebelah kiri untuk soalan ini. Nanti kita akan cuba dapatkan sebelah kanan. Okey, kita akan cuba dapatkan sebelah kanan. Jadi apa yang kita buat ialah kita gunakan identiti kita yang pertama. Okey, iaitu kita ada identiti 1 tambah tangent square X sama dengan second square X. Okey, so kemudiannya kita dapati di sini adalah negatif 1. Okey, kita dapati ini adalah negatif 1. So, kemudian negatif 1 tambah 2, kita dapat apa di situ? Kita dapat 1. Okey, kita dapat 1. Maksudnya, kita selesaikan yang ini, kita dapat 1. Oh Kita tak dapat sini. Ha, jadi, kita buat sebelah kanan pula lagi sekali. Kita nak bukti yang ini pun dapat satu juga. Ha, barulah kita bukti dia sama. Okay, ini ialah bentuk soalan kedua lah. Okey, ini ialah bentuk soalan kedua. Jadi, kita akan buktikan yang ini pula. Jadi, sekarang ni kita akan gunakan identiti mana? Ha, kita akan gunakan identiti coset ialah 1 sin. Jadi, kita kena convert yang ini. Ha, kemudian, kita guna identiti cot ialah 1 per tangent. Jadi, kita gunakan identiti tersebut, kita dapati 1 sin square x. Kita tukar coset ni jadi 1 sin. Kemudian, cot ni kita tukar kepada cos per sin. Okey, cos per sin. Cot ialah uh, salingan kepada tangent. Tangent ialah sin per cos. Jadi, cot ialah cos per sin. So, yang ini kita ada tolak pecahan di sini. Penyebut dah sama. Boleh combine, ya. kita combine. So, kita ada satu tolak cos ni adalah sin square. Okey, satu tolak cos square x ialah sin square. So, kemudian kita gunakan identiti yang pertama. Okey, identiti yang pertama aa, di mana aa, satu tolak kos adalah sin. Okey, satu tolak kos. Tengok eh. Sin adalah satu tolak kos. Okey, so sin ialah satu tolak kos. So bolehlah tukar yang atas ni kan. Ah ha, ini ialah sin. So kita dapati sin square x bahagi sin square x. Jadi sin square x bahagi sin square x sama dengan 1. Okay, so yang ni special case eh. Sini 1, sini 1. So bila kita selesaikan belah kiri, okay, bila kita selesaikan belah kiri, kita dapat 1. Lepas tu kita selesaikan belah kanan, kita dapat juga 1. So 1 sama dengan 1. Maka kiri sama dengan kanan. Sekian sahaja untuk hari ini. Terima kasih. Jumpa lagi.